Masa berlalu tanpa ku menyadari percintaan yang kita bina hampir selesai. Apa salahku kau buatku begini dalam dilema di antara jalan derita. Kau dah siap belum? Jangan kacau aku nak Nafi. Ini dah aku dah. kacau kau. Aidil, kau buat apa tu? Kerja sekolah. Siap. Assalamualaikum dan selamat pagi semua. Jadi, cikgu nak bagi tahu yang minggu depan sekolah kita akan adakan pertandingan syarahan. Cikgu nak semua calon SPM kena ambil bahagian. Tak ada alasan untuk mengelak. Kena ke cikgu? Ayu kau okey tak? Kena Naim. Kau suka lah benda-benda macam ni. Sama lah. Kau boleh je kan? Yelah, tapi aku mana pernah masuk benda-benda macam ni. Bolehnya. Cikgu, saya rasakan nanti cikgu kena panggil jurubahasa sebab takut ada yang gagap pula nanti. Dan tak baik kau kata you macam ni. Setiap orang kan ada kelemahan dia sendiri. Jadi, ada kisah? Dah. Ingat, cikgu nak semua ni kena ambil bahagian. Dan cikgu nak awak semua ni berusaha sungguh-sungguh untuk pertandingan ni. Jadikan pertandingan ni sebagai satu pengalaman untuk awak semua bercakap di hadapan ramai. You, kalau nak, aku boleh tolong kau. Terima kasih Aidil. Hai Ayu. Naim. Ayu, nak pergi makan sekali tak? Tak apalah, aku baru je makan dengan Aidil tadi. Sejak menjak ni aku tengok kau asyik rapat je dengan budak Aidil tu. Kenapa pula kau cakap macam tu? Taklah. Aku rasa baik kau jangan rapat sangat lah dengan Aidil tu. Dia tu dah lah sombong. Orang kaya macam tu bukan nak kawan sangat dengan kita. Tak, dia ada agenda lain sebab nak kawan dengan kita. Macam Naim dengan Ayu je. Naim, Intan. kau buat apa kat sini dengan budak gagap ni? Aku nak ajak Ayu makan sekali. Kau nak ajak dia? Tak payahlah, hilang selera aku nanti. Tapi Intan. Dah. Yang lain dah tunggu dah. Jom. Intan. Dah, jom lah. Okeylah Ayu, aku pergi dulu. Okay, Intan. Nah, makanlah dulu. Pasal duit, kau jangan risau. Biar Abang Aidil yang belanja. Tak payahlah Aidil, aku malu. Alah, kawan belanja kawan. Tak apalah. Lagipun, sekejap lagi kita nak berlatih syarahan kan? Tak apa Ayu. Jangan risau. Aku akan latih kau sampai kau boleh bercakap depan orang ramai. Aku yakin kau boleh Ayu. Aidil, kau buat apa kat sini? Intan, aku tengah latih Ayu ni. Kau nak latih budak gagap ni? Bukannya ada ubat pun. Buang masa je lah. Intan, apa yang kau cakap macam tu? Setiap orang ada kelemahan dia sendiri. Tapi tu bukan sebab kau nak hina dia. Aku tolong dia sebab aku percaya yang dia ni boleh berubah. Sekati kau lah, jangkit gagap tu baru tahu. Dah lah Yu, kau jangan hiraukan sangat si Intan tu. Kau ada aku, kita lawan dia orang sama-sama. Okay? Kenapa si Ayu tu masih dengan Aidil? Kenapa bukan aku? Patut aku yang ada di sisi dia. Bukan si Aidil tu. Oh, laku lah sekarang ni. Macam berat je. Pakcik, berat tu nak saya tolong. Tak adalah, ringan je ni. Siapa nama? Nama saya Aidil. Aidil? Aha. Oh, Aidil. Kawan Ayu kan? Macam mana pakcik kenal saya? Takkanlah pakcik tak kenal. Awak lah yang selalu tolong Ayu dulu kan? Alah, tak apalah pakcik. Ayu tu kan kawan saya. Kalau macam tu, mai pakcik belanja aiskrim. Tak apalah pakcik, tak payah susah-susah. Apa yang susahnya? Bukan pakcik suap kamu pun. Tak apalah pakcik.
Pemandu saya pun dah tunggu lama tu. Saya balik dulu. Okey. Assalamualaikum. Baik-baik. Baik budak Aidil ni. Ibu, ayah dah buatkan bubur sikit ni. Makanlah Ayu, Ya Bu. ibu nak sangat tengok Ayu jadi cikgu satu hari nanti. Kalau Ayu jadi cikgu, ibu bangga sangat Ayu. Ibu janganlah cakap macam tu. Ayu tak tahu lagi Ayu mampu ke tak, Bu. Ayu nak cakap depan orang pun Ayu takut lagi. Gagap lagi. Dah lah nanti ada pertandingan syarahan. Ayu takut sangat, Bu. Takut orang kata Ayu macam-macam. Ayu kena yakin Ayu. Jangan biarkan orang menghalang keyakinan Ayu. Akak penakut. Nak cakap depan orang pun takut. Ish, adik ni jangan cakap macam tu. Sepatutnya kena sokong kakak. Bukannya merendah-rendahkan macam tu. Tak apalah, Bu. Adik ni bukan betul sangat. Kaki pun tempang. Kamu nak ke mana, Aidil? Taklah ya. Nak pergi jumpa kawan. Tengah-tengah hari buta ni. Kan hari ni hari cuti? Kami nak pergi perpustakaan lah ya. Lagipun Ayu pun ada. Oh, jumpa Ayu ya? Okey, boleh. Tapi, ayah nak kamu kena skor semua A dalam peperiksaan akan datang. Itu je kan ayah fikir kan. A. Habis tu Aidil ni apa? Aku dengar kan, si Aidil tu anak angkat. Kau betul. Betul. Iya. Tak mungkin. Pak Farid, mana Pak Farid? Ya Tuan Aidil. Betul ke Pak Farid? Yang saya ni anak angkat? Susah saya mahu terangkan Tuan Aidil. Tapi... Dah. Aidil. Oh, Tuan Adam Cik Aidil, sebenarnya ayah kamu ada tinggalkan wasiat untuk kamu. Menatap akhir ayah kamu. Yang memerhati, yang dimuliakan, kenapa susah sangat Naidil? Asyik tersekat-sekat je. Ayu, gagap tu sebenarnya bukannya aib. Tak ada orang nak tengok gagap kau pun. Tapi orang akan tengok kau bila kau usaha nak tangani gagap tu. Maksud Aidil? Yang memalukan tu sebenarnya bukannya gagap kau. Tapi sebenarnya yang memalukan tu bila kau berhenti dan tak mencuba untuk tangani gagap kau. Baiklah saudara dan saudari sekalian, kita seharusnya mendapatkan salah. Kita seharusnya mewajibkan lupa sikit lagi lah. Macam mana esok ni? Ya Allah, takutnya. Akak tak tidur lagi? Esok kan sekolah. Ngantuklah. Akak tak praktis lagi ni. Dik, takutlah Kak esok. Macam mana kalau esok akak lupa sikit lagi? Macam mana kalau esok kak kacip atas pentas tu? Habislah kak macam ni. Kakak jangan takut. Kakak santai je. Buat je macam biasa. Apa je akak tak boleh buat? Betul juga dek oi. Pandai je budak ni. Kakak lag je.
Kalau kakak takut, kakak panggil nama adik 3 kali. Nanti hilanglah takut kakak. Berpandai je kau adik Akak suruh kau punya tongkat baru tahu tak dapat datang dekat akak esok. Bang, Ah, sini kejap. kenapa tu? Bang, anak kita tu makin rajin sekarang. Nampak sangat. Dulu nak bagi tahu nama dia pun susah. Sekarang ni berlatih sampai lewat malam. Si Adil tu pun rajin tolong dia. Sejuk rahim abang ni. Tang mana ada rahim abang Oh, tak ada abang ni. Baguslah kalau Ayu tu rajin berusaha. Saya teringin nak tengok dia jadi cikgu. Boleh ajar budak-budak kampung ni. Awak ni nampak sedih je. Baguslah tu kalau dia berjaya. Tak adalah bang. Saya rasa sejak rumenjak ni badan makin letih, makin lesu je. Entah sempat ke tidak saya tengok anak-anak kita ni berjaya bang. Awak ni jangan fikir bukan-bukan. Kita doa sama-sama. Kalau jadi apa-apa dekat saya nanti bang, abang jagakan Ayu ya. Jangan biar dia kurang kasih sayang. Dia nampak kuat, tapi hati dia lembut. Kita sama-sama dengan dia. InsyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera kepada sidang hadirin yang hadir pada hari ini. Jadi, tanpa kita melengahkan masa, mari kita mulakan pertandingan syarahan peringkat sekolah pada tahun ini dengan peserta yang pertama, iaitu Intan Nurlaila. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada Cikgu Rogaya dan kawan-kawan yang saya kasih sekalian. Harum semerbak bunga melati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada hadirin sekalian. Kita sebagai generasi muda perlu bersedia menghadapi cabaran dalam dunia yang kian mencabar kini. Nampak saya macam Intan yang menang lagi tahun ni. Itulah, dia kan memang hebat bercakap. Baiklah, tibalah masanya untuk pengumuman pemenang pertandingan syarahan peringkat sekolah pada tahun ini. Keputusannya telah berada di tangan saya. Pemenang juara bagi pertandingan syarahan pada tahun ini ialah Intan Nurlaila. Kenapa akak tak menang? Ada orang lagi hebat dari kakak lah dek. Tak apalah, lain kali akak usaha lagi okey? Lain kali? Ada lagi ke kak? Mestilah ada. Akak harapkan suatu hari nanti akak dapat jadi macam kawan akak tu. Akak hebat apa? Akak boleh berlatih syarahan sambil jaga adik. Ya ke? Kalau macam tu, dari 1 sampai 10 kan, kakak nombor berapa? Mestilah akak nombor 1. Akak kan satu-satunya. Wah, pandainya adik. Adik makan apa nanti? Dek. Kakak, kenapa banyak sangat selipar tu? Itulah dek. Biasanya ada 2 je selipar. Tapi hari ni banyak pula. Risaulah kak.
Adik, kenapa ramai sangat adik? Kak, kenapa ramai orang ni, Kak? Sinar matamu berat rasa melepaskan. Ya, kenapa ni ya? Sabar adik. Ayah, mana ibu? Ibu mana? Ni siapa ayah? Jangan cakap. Ni ibu kan? Ibu kan ibu kan? Adik, Ayu, sabar, duduk dulu. Ibu kamu dah meninggal. Ibu. Pergi dulu ibu. Ayu minta maaf ibu. Ayu tak dapat tunaikan impian ibu lagi. Ayu janji suatu hari nanti Ayu akan tunaikan impian yang ibu nak sangat. يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أتخذ من دونه آلهة يردني الرحمن بضر لا تغن عني. Alhamdulillah capai juga sasaran aku Alhamdulillah. Aidil, Naim, macam mana dengan kau punya keputusan SPM? Alhamdulillah aku dapat semua A. Wah, Tapi bukankah kau pun sama ke? boleh lah, aku pun semua A. Biasalah. Lepas tu, apa kau punya rancangan lepas ni? Mungkin aku nak sambung belajar kot. Tengoklah UPU macam mana kan. Sebab aku nak kena uruskan syarikat arwah ayah aku. Baguslah kalau macam tu. Aku pula, aku ingat nak cari kerja sambilan dulu kot. Sementara tunggu keputusan kat mana aku dapat belajar. Aku pun ingat aku nak sambung belajar luar negara juga. Tak apalah. Yang penting halal. Betul? Tu bukan Ayu ke? Lah. Ayu. Alah, Ayu. Hai. Jomlah pergi makan. Boleh borak lama sikit lepas ni. Korang nak pergi makan ke? Kalau aku nak ikut boleh tak? Bolehlah. Jomlah sekali. Okay. Jom. Ayu, aku sebenarnya nak minta maaf dekat kau sebab aku banyak buat salah dengan kau. Aku banyak mengata kau. Tak apalah Intan. Pasal tu, dah lama aku maafkan. Hari ni, hari untuk kita meraihkan je. Terima kasih Ayu. Semua keputusan hebat-hebat ni mesti nak sambung belajar luar negara semua ni. Aku dapat tawaran belajar dekat UK. Tapi sebelum tu, aku rasa aku kena betulkan dulu salah aku dekat sini. Baguslah tu Intan. Aku pun masuk universiti dekat je. Aku tak nak susahkan ayah aku tu. Mungkin aku masuk USIM. Okey juga tu. Aku tak tahu lagi lah. Sebab aku nak kena uruskan syarikat ayah aku. Mungkin aku nak sambung belajar dalam negara je kot. Aku pun tak tahu lagi. Aku macam nak kerja sambilan dulu. Mungkin kerja dekat McDonald dulu ke. Lepas tu baru aku masuk universiti untuk capai cita-cita aku. Jadi kita semua nak sambung belajar lah ni ya? Betul. Nampak gayanya macam tu lah. Tanpa ku menyadari percintaan yang kita bina hampir selesai. Apa salahku kau buatku begini dalam dilema. Assalamualaikum cikgu. Waalaikumsalam Ayu. Tahniah Ayu. Cikgu dengar kamu dah berjaya jadi seorang pendidik sekarang. Bangga cikgu. Ni Ayu. Cikgu ingat cikgu nak jemput kamu bagi ceramah motivasi dekat sekolah minggu depan. Boleh datang? Boleh cikgu. InsyaAllah Ayu datang ya. Cikgu masih ingat lagi dekat Ayu ya. Mana boleh lupa. Murid kesayangan cikgu ni. Alhamdulillah, akhirnya.
Baiklah anak-anak semua, hari ini kita jemput seorang bekas pelajar sekolah kita, Cik Ayu. Dulu, Cik Ayu takut untuk bercakap di hadapan ramai. Tetapi sekarang, dia hadir sebagai seorang cikgu dan juga penceramah. Dengan itu, saya mempersilakan Cik Ayu untuk menyampaikan ceramah beliau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi semua. Apa khabar? Sebelum saya mulakan ceramah kita pada hari ini, saya ingin memperkenalkan diri saya terlebih dahulu. Nama saya Ayu, bekas pelajar sekolah ni dulu. Dulu kan, saya ni pelajar yang gagap. Tapi, saya belajar suatu perkara, iaitu saya tak boleh biarkan ketakutan tu kawal hidup saya. Inilah Ayu yang saya kenal dulu. Alhamdulillah. Percaya juga kan aku hari ni? Ya dah, Assalamualaikum. Ya saya. Ya Datuk. Datuk jangan risau ya. Ya, saya akan semak semula jadual saya. Nanti saya akan jangan risau. tak Datuk akan dapat. Maafkan saya. Tak apa Datuk. Nanti saya telefon balik ya. Okey. Maaf ya cik. Tak apa, saya pun salah. Ayu. Ayu. Ya. Saya sibuk sekarang ni. Nanti kita cakap lain boleh? Oh, boleh je. Ya, kad saya. Oh, okey. Terima kasih. Apa saya call ya? Okey. Okey. Ayu. Tak sangka kan? Dah berapa lama dah kita tak berjumpa? Betul juga tu Aidil. Rasa macam kembali zaman sekolah pula. Awak pun sekarang tengah buat apa? Oh, saya sekarang dah capai dah cita-cita yang saya nak sangat dulu. Jadi seorang cikgu, alhamdulillah lah Tuhan makbulkan. Tahniah. Saya pun sekarang tengah berusaha nak bangunkan syarikat ayah saya semoga jadi yang lagi baik. Walaupun terdapat banyak cabaran, saya rasa Allah dapat bantu saya. Alhamdulillah lah kalau macam tu kan. Sebenarnya saya nak jumpa awak ni, saya nak tanya sesuatu kat awak. Nak tanya apa tu? Sudi tak kalau awak nak jadi teman hidup saya? Saya terima Aidil. Mak, Ayu datang ni. Ayu rindu sangat dekat Mak. Ayu dah berjaya sekarang. Ayu dah jadi yang Ayu nak sangat dulu, jadi cikgu. Sekarang juga kan, Ayu selalu dijemput untuk jadi penceramah Mak. Macam yang Mak selalu doakan dekat Ayu dulu. Rindunya dekat Mak. Mak, tak lama lagi kan, Ayu akan kahwin dengan Aidil tu yang Mak kenal. Dia sangat baik Mak. Ayu yakin dia boleh jaga Ayu macam yang Mak selalu nak. InsyaAllah. Ayu, jom balik. Ayah dah tunggu tu. Tidak pernah kuduga ini semua terjadi. Janganlah engkau menghancurkan segala. Setelah lama kita mengarungi bersama, usah biarkan cinta kita yang suci